TV KPM. Saya Mira Nazir dan tadi opening yang sangat indah, Bunga Gergasi namanya, persembahan daripada cikgu kita. Apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Dua-dua cikgu kita pakai baju warna merun, sama baju dengan ada bunga di atas kepala kerana hari ini subjek kita merupakan pendidikan seni visual PSV di mana topiknya ialah Bunga Gergasi dan juga perkusi. Ya, betul. Bunga gergasi dan juga perkusi. Tapi sebelum kita bercerita lagi tentang subjek kita ini, kan, kita buka peritup muka terlebih dahulu lah cikgu supaya lebih mudah untuk kita bercakap dan juga sesi pembelajaran kita. Jadi, saya persilakan cikgu Fatin terlebih dahulu untuk sanitasi tangan. Silakan. Kita mula belah kanan dulu cikgu. Okay. Lebih afdal begitu. Silakan cikgu Fatin. Okey. Okey, kemudian diikuti dengan cikgu Anis. Silakan. Baik. Kemudian saya. Bila kita sudah sanitasi tangan, kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di tempat khas dia. Ataupun sampo pelitup muka. Baik. Okey, selesai cikgu. Okey, inilah cikgu kita. Manis masing-masing, berbaju kurung, berbaju kebaya. Okey cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Cikgu Fatin dah banyak kali datang juga kan ke kelas sembahyang. Silakan cikgu. Hai, saya Fatin, Cikgu Fatin Amirah binti Ismail. Saya bertugas di SK Taman Sri Gombak 2 dan mengajar selama 8 tahun. 8 tahun. Okey. Bagaimana pula dengan Cikgu Anis? Silakan Cikgu Anis. Okey. Hai, saya Cikgu Anis. Saya saya dah, mana? Bukan. Sebenarnya saya dikenali dengan Cici Anis. Waktu saya tergagap sikit kat situ. Okey. Cici pun boleh. Okey, saya Cici Anis daripada Perlis. Saya adalah ketua panitia sini dan JUK negeri.
Alright. Teacher dari Perlis. Ya. Oh, jauh dari Perlis ke sini. Jauh. Okey, untuk kita belajar subjek kita hari ini. Okey, kalau macam tu, nak tahu juga hari ini kita nak belajar PSV tetapi ada juga nyanyian. Ya. Jadi macam mana? Mungkin Cikgu Anis ataupun Cikgu Fatin boleh cerita sikit objektif pembelajaran kita untuk hari ini. Okey, Anis dulu. Apa dia objektif dia? Silakan Cikgu Anis. Okey, hari ini kita akan belajar tentang arca. Arca kita adalah arca assemblage. Okey. Arca ni terbahagi kepada tiga. Untuk tahap dua ni kita akan belajar untuk assemblage saja. Okey, tahun empat ada assemblage. Nanti murid-murid boleh rujuk muka surat 34. Okey. Okey. Di sini sebelum tu saya nak terangkan tentang arca. Silakan. Sebelum nak terangkan nak tanya Mira sendiri. Okey. Okey. Arca yang Mira tahu dekat Malaysia ni yang paling senanglah dekat Kuala Lumpur. Arca apa tu? Arca di Kuala Lumpur. Ya. Kalau saya nak kata tubuh negara tu kira arca ke cikgu? Pandai. Oh, betul. Okey, bagus sekali. Betul. Okey, selain daripada tu, Cikgu Fatin dan Mira, arca sebenarnya yang asal dekat Malaysia ni adalah daripada kaum Jahud dan Mahmeri. Rasa-rasanya Jahud dan Mahmeri tu daripada mana? Kaum apa tu? Kaum apa? Kalau saya kata kaum, saya cuba teka kalau salah cikgu betulkan saya betul? Ya. Kalau Mahmeri tu mungkin kaum orang asli? Ya. Oh betul. Okey, betul. Okey. Okey. Mahmeri ni dia telah Jahud dan Mahmeri telah mencipta mengarca figura-figura haiwan dan ada juga figura-figura manusia. Tapi yang lebih menarik dia ada mencipta figura-figura yang mistik. Okey, misteri. Okey, itu yang kita kena nak tahu hari inilah dalam pendidikan seni visual kita PSV. Bagaimana pula dengan nyanyian cikgu sebab kat sini ada alatan muzik juga perkusi ni. Okey, hari ni Cikgu Anis dan Mira dan murid-murid di rumah kita kena capai satu, kena kenal alat perkusi. Hari ini cikgu bawa empat alat perkusi, jadi awak kena kenal. Dan hari ini juga kita akan belajar menepuk corak irama menggunakan alat perkusi yang cikgu bawa. Oh, menepuk corak irama cikgu? Ya. Okey. Baik, kalau yang dekat tepi tu cikgu yang ada lirik lagu semua tu, kita akan belajar ke lirik lagu ni ke macam mana? Tak, ini adalah lagu Bunga Gerasi yang saya nyanyikan tadi. Okey, bestnya. Kita tahu pasal lirik lagu Bunga Gegasi, kita dapat main alatan perkusi. Cikgu Anis pun nanti nak ajar buat arca ataupun arca bunga. Assemblage bunga gegasi juga. Arca bunga. Okey, baik. Kalau macam tu kita berhenti berat seketika kerana lepas ni kita nak belajar pula buat arca dan juga sambil-sambil buat arca nak belajar perkusi juga. Jadi jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. KPM. Macam mana? Cantik tak bunga atas kepala saya ni? Adik-adik nak juga tak bunga ni? Kalau nak tak apa, nanti kita akan belajar dengan Cikgu Anis macam mana kita nak buat arca ataupun assemblage ni kan Cikgu Anis? Okey, jadi langkah pertamanya sebelum kita belajar perkusi dan alat muzik, kita belajar buat arca terlebih dahulu. Jadi yang pertama, apa bahan-bahan yang kita perlukan Cikgu Anis? Okey, sebelum nak kenalkan bahan, saya nak bagi tahu tentang karya assemblage kita, arca kan? Arca ni kalau boleh lihat dekat sini, okey, yang ini adalah stabil, okey, yang ini adalah stabil, yang ini yang dinamakan assemblage. Stabil ni boleh digerakkan, okey, yang ni boleh ke nampak, okey, yang ini
Okey. Beza assemblage dan stabil adalah stabil ni boleh dimainkan, boleh digerakkan. Manakala yang assemblage ni statik saja. Okey, kalau cikgu nak angkat pun boleh saja, tak ada masalah yang cikgu. Okey, yang ini statik saja, okey? Okey, mestilah seimbang dari segi kita lihat ni, dia mesti seimbang, imbangan simetri. Okey. Okey, kita ke bahan. Okey, kita ke bahan. Saya nampak yang seimbang tu, saya nampak macam ada bekas kuih raya dekat situ. Ya. Masa hari raya ni boleh simpan. Ya? Boleh simpan untuk dibuat arca assemblage. Okey. Boleh cikgu. Okey, jadi bahan yang kita perlukan untuk kita buat arca kita. Ya, dekat sini saya dah sediakan besi keluli ni. Ini boleh dapat dekat dapur ya Mira. Semua ni adalah bahan-bahan yang terpakai yang dah diguna semula kan. Okey, yang ini adalah tudung biskut raya. Okey, boleh guna juga ya. Dan yang Mira sebut tadi ni lebihan daripada mak buat kuih raya, ibu buat kuih raya, boleh gunakan juga. Muffin cup tu kan cikgu. Betul. Okey, yang ini tentu sekali barang dah terpakai, okey, botol, okey. Yang ini pun kita boleh guna juga, jangan dibuang, simpan saja. Okey, medium yang kita perlu sangat-sangat adalah pelekat. Ya, juga pelekat. Ya, betul. Okey, langkah pertama Mira. Sebelum kita nak mengarca, kita kena tahu motif terlebih dahulu. Contoh, tadi kita nak nyanyikan lagu Bunga Revlicia. Bunga Gegasi. Okey. Orang Malaysia panggil bunga palma. Okey. Yang ini adalah motif sebenar. Okey, motif sebenar. Okey, ni cikgu dah cari gambar. Murid-murid boleh cari gambar dulu mana motif yang sesuai. Selepas tu bila dah dapat motif sebenar, kita kena buat lakaran idea. Okey. Lakaran idea terlebih dahulu. Okey. Kalau tengok daripada mula, ni adalah garisan. Kita start dengan garisan. Unsur seni, jangan lupa unsur seni. Lepas kita buat garisan, barulah kita masukkan motif yang seolah rupa ni. Rupa. Dia belum bentuk lagi ya. Ini baru rupa. Bila dah dapat rupa, kita olah. Sampailah kita boleh kembangkan idea. Okey, kembangkan idea hingga dapat motif apa ni? Cupcake tadi lah kan cikgu. Betul, cupcake. Okey. Kenapa saya pilih cupcake? Kalau kita tengok daripada bunga palma sendiri, motif dia bulat ni seolah-olah cupcake macam ni kan. Okey. Boleh? Yeah, boleh cikgu. Okey. Selepas dah dapat, barulah kita boleh buat. Okey. Langkah pertama. Boleh, langkah pertama cikgu. Mira, Mira. Mira boleh pakai guna satu. Cikgu Fatin boleh juga guna satu ni dan mula dengan melekat. Dengan melekat terlebih dahulu ya. Okey, boleh cikgu. Kita lekat kat keliling dia dulu. Boleh. Okey. Baik, saya cuba lekatkan. Macam ni. Boleh letak di mana ni Mira kalau macam hiasan macam ni selalunya? Boleh letak dekat meja study. Boleh letak lampu. Betul? Kita buat sendiri kan cikgu? Sebenarnya kita nak memanipulasi bahan. Boleh juga buat dalam bentuk abstrak dan realistik. Kalau abstrak tu macam mana pula cikgu? Kalau abstrak tu kalau kat sini saya ada kalau kat sini sebenarnya kita boleh tunjuk yang ini abstrak. Mira, yang ini abstrak. Okey. Kenapa yang ini dipanggil abstrak cikgu? Cuba tengok. Okey, cara dia peletakkan dia. Okey, kita nampak macam bunga tapi sebenarnya lebih pada kotak kan? Ya, kotak bekas air. Kita letak air cup tu kan. Dia boleh guna juga. Okey. Lepas tu yang selain ini kita potong ke cikgu? Selain itu cikgu? Okey, selain itu. Kita boleh juga masukkan macam ni. Sebab kita ada bawa hiasan. Okey, tahun 4 mesti banyak hiasan kat rumah. So hiasan-hiasan ni kita guna untuk letakkan di keliling bunga palma kita bahagian dalam. Okey, dah siap. Mira dah boleh susun. Saya letak satu cikgu macam ni ke?
sebelah sana. Tapi sebenarnya ikut kepada kreativiti Mira sendiri, kreativiti murid-murid semua boleh je letak sebagaimana pun. Okey. Okay. Kalau cikgu, cikgu letak macam mana? Tengok cikgu buat. Biru, boleh. Biru cikgu. Okey. Oh, okey. Saya letak macam ni lah cikgu, lekatkan macam ni. Boleh juga. Okey. Cikgu Fatin okey? Okey. Laju cikgu Fatin. Okey, okay, saya buat jugalah. Okey sikit. Cikgu. Okey, saya dah tolong Mira. Yang ini. Yang ini besi keluli kita tadi. Boleh juga. Kita boleh lekatkan juga di tengah-tengah. Di tengah sini? Okey. Oh, cantik Mira punya. Ya, cantik. Boleh ke cikgu Anis macam ni? Seimbang tak? Ya, ada imbangan kat situ sebab ada 6 kan. Ha, betul. Okay. Jadi maksudnya keseimbangan tu pun antara elemen dalam seni juga ke cikgu? Ya, betul. Oh, okey. Mesti seimbang. Sebab apa? Kita buat color assemblage ni semestinya kena ingat kena ada kesatuan. Dan yang penting warna tu mestilah warna yang kontra. Dia tak boleh satu warna je kan cikgu? Ya. Okay. Warna kontra. Oh, banyak kelopak bunga saya ni. Ya, meriah. Meriah. Satu lagi boleh ke cikgu? Boleh ke satu lagi? Request pula. Kasih cikgu Anis. Okey. Sebab bunga gegasi kan, jadi besar sikit. Saya punya, ni saya punya cikgu Fatin. Okey. Wow. Okey. Okey. Boleh masukkan ini ha glitter kita. Okey, glitter. Oh, boleh tampal di boleh dalam. Boleh tampal. Ini untuk mencantikkan lagi. Okey. Yang bunga yang glitter tu cikgu, kat mana yang seeloknya untuk saya tampal glitter ni? Dekat bahagian dalam. Okey. Sebab dekat dalam masih belum ada apa-apa hiasan kan? Dalam kosong boleh. Jadi kena letak di bahagian dalamlah. Ya, boleh. Okey. Dalam hiasan-hiasan ni. Ini kita nak buat bunga gergasi ataupun dia panggil Rafflesia. Betul. Ataupun tadi palma. Bunga palma. Bunga palma. Okey. Bunga ni wangi tak Mira? Bunga ni sebenarnya bau dia kuat sebab saya dengar cikgu Fatin nyanyi tadi. Dia kata bau dia kuat. Yeah. Tapi baunya sebenarnya kurang menyenangkan kan cikgu? Yeah. Kalau mereka adik-adik kat rumah yang tanya kenapa bau dia kurang menyenangkan, kerana itu adalah salah satu faktor untuk dia melindungi diri dia daripada binatang serangan ataupun serangan di luar. Okey. Saya letak ya. Okey. Dekat dalam cikgu. Okey, yang saya ini tabur saya dah dalam. Dah letak untuk Mira nak susun dekat atas batang. Sebenarnya dia tak ada batang kan Mira kan? Dia juga tak boleh membuat proses fotosintesis, betul kan? Dia hanya boleh dapatkan cahaya matahari untuk buat gula je. Wah, okey. Itulah keunikan dia. Yeah. Dan sebenarnya kita sangat berbangga menjadi rakyat Malaysia sebab Malaysia ada bunga Rafflesia ataupun bunga terbesar di dunia ni tahu. Adik-adik, bunga ni terbesar di dunia dan hanya mempunyai 40 sahaja di dunia, di mana di Malaysia kita mempunyai 11, dan Pulau Tioman adalah satu-satunya pulau yang ada bunga Rafflesia ataupun bunga palma ni. Itu sedikit info. Yeah. Kita dikongsikan bersama. Bangga kita jadi rakyat Malaysia. Okey, kita sambung lagi buat bunga Rafflesia ni. Bunga palma. Okey. Okey, kita letak lagi. Kita kena seimbang, kena masukkan hiasan. Okey. Wah, kalau yang botol ni ada rama-rama pula cikgu Fatin. Yang rama-rama ni kenapa pula cikgu? Ini adalah sebagai apa daya penarik ataupun kita bagi dia penegasan. Penegasan. Yeah. Wah, saya dah dapat dua elemen dah ni. Elemen pertama tadi keseimbangan. Elemen kedua penegasan. Ya. Yeah. Wah, okey. Semua tu ada dalam prinsip rekaan kita. Prinsip rekaan mesti ingat yang itu. Okey. Ada elemen lain tak cikgu selain pada dua elemen ada tu? Kita ada lebih kurang 7 elemen kita. Okey, prinsip rekaan. Nampak tak? Ya. Okey. Mira boleh letaklah. Saya letak. Saya tampalkan macam mana cikgu? Okey, tampal kat belakang. Ke Mira nak buat hiasan lagi kat dalam? Saya rasa dah cantik dah. Cantik dah. Saya letak kat sini. Okey. Macam ni. Tegak. Boleh je. Mana-mana pun boleh. Macam ni boleh cikgu? Boleh. Boleh. Sebenarnya bunga palma memang macam tu kan? Saya letak dia macam ni. Okey. Okey. Wah. Mesti ingat ya. Mira, cikgu Fatin, karya assemblage ni mesti kukuh. Seimbang dan apa lagi satu? Kukuh, seimbang. Tahan lama. Tahan lama. Okey. Rasa-rasa kukuh tak? Kukuh, cikgu.
Nampak tak? Kukuh. Bagus, ya. Bagaimana pula dengan botol yang kosong ni, cikgu? Ini boleh juga kita gunakan sebagai dia punya daun atau perhiasan tepi. Tapi saya rasa yang lain lagi sesuai lah. Kan sebab tuduk botol dengan ni dah sama-sama tinggi kan. Maksudnya kalau nak buat daun tu kita boleh potong lah buat daun tu lah. Tak. Itu yang salahnya murid-murid. Macam ada hasil karya murid-murid kita yang lain dipotong. Assemblage adalah teknik cantuman daripada bahan kutipan untuk menjadikan dia hasil assemblage. Tak boleh potong, tak boleh ubah dia punya bentuk ataupun rupa apa orang kata bahan gitu tu. Macam tu. Oh ya ke? Ingatkan kita boleh potong-potong. Potong tak boleh. Kalau dah potong kita akan jadikan dia sebagai stabain. Stabain. Jadi barangan kutipan ni sebenarnya untuk kita buat assemblage untuk memanipulasi bahan tu daripada tercemar alam sekitar semua kan. Jadi kita boleh guna. Betul tu cikgu. Tadi kan cikgu kata kalau yang potong-potong tu dia jadi Stabain. Boleh tak cikgu tunjuk kita nak tengok perbandingan macam mana kalau yang dah potong stabain. Okey. Wow, stabain dan assemblage. Okey. Yang ini stabain. Okey, bila dah potong sebenarnya daripada apa tu Mira? Ini kalau saya sentuh daripada bekas air cikgu. Betul. Botol air mineral ni kan cikgu? Betul. Jadi bila dia dah potong semua dia dah tak jadi dah assemblage sebab dia dah olah-olah. Kalau macam ni arca juga. Tapi yang bestnya arca yang stabain ni boleh dibawa untuk dimainkan. Itu beza dia. Dan satu lagi arca kita adalah arca mobile. Mobile tu yang digantung-gantung tu. Cikgu Fatin dah pernah buat kan? Yang pakai gantung diorama. Yang itu adalah sejenis arca juga. Banyaklah jenisnya kan. Dan yang di studio ni, yang inilah, ini dia panggil Star Mobile pula. Star Bael. Okey, maafkan saya, Star Bael. Dan yang ini dia panggil Assemblage. Semuanya bersifat? Bersifat tiga dimensi. Okey, dah bersifat tiga dimensi. Okey, ini antaranya. Okey cikgu, yang tadi yang saya dah buat ni dah jadilah. Saya dengan cikgu Fatin buat ni dah jadilah. Cikgu Fatin, kita tunjuk yang cikgu Fatin punya. Tunjuk sikit. Wow, warna biru cikgu punya bunga. Cantiknya. Cantik. Dan yang cikgu Fatin samalah dengan saya punya. Dan saya punya menarik sikit sebab ada ya. Putih kapal dekat sini. Betul. Dan selesailah kita punya bunga refleksia bunga palma kita. Okey, menarik. Jadi harap-harap adik-adik dekat rumah dapat memahami dan dapat bezakan jenis-jenis arca ni kan cikgu. Sebab ada sesengahnya yang macam kurang jelas. Jadi bila cikgu dah terangkan jenis ni macam mana, jenis ni macam mana, mesti mereka dah faham dan boleh buat sendiri dekat rumah. Maksudnya cikgu kata boleh letak lampu pun. Boleh. Beli LED punya lampu boleh letak kat dalam bilik kan. Betul tu. Okey. Kita dah faham dah tentang arca kita ni. Lepas ni kita nak menyanyi pula sambil bermain alatan perkusi. Kita nak faham pula jenis-jenis alatan perkusi. Jadi kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Kita dah belajar buat arca bunga palma dengan Cikgu Anis. Sekarang ni kita nak belajar mengenali pula alatan perkusi bersama dengan Cikgu Fatin. Jadi Cikgu Fatin, aktiviti seterusnya apa tu Cikgu? Okey, kita akan berkenalan dengan alat perkusi dan selepas tu kita akan membaca corak irama. Okey, mula-mula sekali, cikgu nak kenalkan, ini dia alat yang pertama kita cikgu pilih ini. Namanya adalah kerincing. Mira dengan Cikgu Anis boleh tengok di atas meja tu ada alatnya, boleh tengok secara dekat. Okey, ini adalah kerincing diperbuat daripada logam. Cara pegang dia di sini dan ketuk.
Ah, ini bunyi dia. Okey, yang kedua kita ada alat. Agak-agak ni apa? Loceng. Ini namanya loceng. Ha. Loceng diperbuat daripada logam dan plastik. Dan cara permainannya adalah seperti ini ya. Macam ni boleh. Okay. Kalau nak panjang? Macam ni boleh. Okey. Ataupun boleh tepuk sahaja. Bergantung kepada not kita. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, saya ada kayu TikTok. Okey, tahu tak kenapa nama dia kayu TikTok? Kenapa, cikgu? Okey, tengok ya. Dia diperbuat daripada kayu. Ha, dan dengar ya bunyi dia. Bunyinya macam mana? TikTok, TikTok. Ha, sebab itulah nama dia kayu TikTok. Okey, dan alat yang terakhir kita hari ini, saya ada castanet. Castanet diperbuat daripada kayu ataupun plastik. Yang ini di tangan cikgu adalah daripada plastik. Okey, bunyi dia. Tap, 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 tap. Okey, sekarang cikgu Anis dan Mira ada tugasan. Sila pilih alat mana yang berkenan di hati? Saya yang berkenan di hati saya. Saya pilih loceklah, cikgu. Okey, cikgu Anis. Saya pula pilih kerincing. Kerincing. Okey. Murid-murid saya di studio sudah bersedia dengan alat mereka. Sekarang ni kita akan bermain alat perkusi kita mengikut notasi. Okey. Cikgu kenalkan, ini adalah semi brief. Okey. Semi brief, nampak tak? Panjang saiz dia. Ha, ni. Nilainya adalah 4. Okey, pegang alat masing-masing. Okey. Mira, cuba bunyikan sepanjang 4 detik. 4 detik ya? Okey. 1 2 3 4. Okey, boleh. Okey. Boleh. Boleh, tapi okey. Tapi kurang tepat. Cikgu nak Mira bunyikan macam ni, Mira. 1 2 3 4. Okey, boleh, panjang. Okey, okay. Cuba 1 2 3. 1 2 3 4. Ha, okey. 4, nilai 4 tu sebenarnya bermaksud harkat. Kita belajar mengaji dah harkat kan. Dia 4 maksudnya bunyi tu dipanjangkan selama 4 detik. Okey. Sekarang note yang kedua cikgu nak perkenalkan. Tengok ni. Tadi semi brief panjang kan. Sekarang ni cikgu ambil ini note minim. Separuh daripada semi brief. Jadi agak-agak 4, separuh daripada 4 berapa? 2. Maka harkatnya nilai dia adalah 2. Ha, cuba Anis ketuk jadi dia bunyi 2. Okey, betul. Tapi Anis hanya perlu tepuk ketuk sekali sahaja dan biarkan dia bunyi selama 2 detik. Ha, tengok ya. 1 2. Okey. Seterusnya, cikgu lompat terus. Okey, tadi note minim 2. Sekarang, cikgu ambil ini minim dan ini note yang seterusnya, crochet. Separuh. Agak-agak nilai dia berapa? Separuh dari 2, cikgu. Ya. Yeah. Kita kalau separuh dari 2 dapat 1, dapat setengah. dapat 1 lah. 1. Maka nilai dia adalah 1, panjang 1. Okey, sekarang ni 2-2 serentak ya. Okay. Bunyikan alat masing-masing dengan nilai 1. 1 2 3. Pandai. Dan okey. Crochet ni dia ada tanda rehat tau. Bila saya kata tanda rehat, maksudnya tak ada bunyi. Dan tanda rehat yang kita akan belajar hari ini adalah tanda rehat crochet. Nilainya 1. Maksudnya bila nampak je simbol ni, jangan ada bunyi selama 1 detik. Dan okey, yang terakhir kita ada note quaver. Quaver ni nilainya 1.5. 1/2. Okey. Boleh. Faham? Kalau 1/2 macam mana, cikgu? 1/2. Sekejap saja daripada 1. Sekejap je. Pandai pun. Okey. Jom kita membaca corak irama. Okey. Cuba tengok ya. Kita ada crochet, tanda rehat crochet, crochet, tanda rehat crochet. Agak-agak macam mana bunyi dia? Maksudnya kita ada 1 1 rehat 1 rehat. Yeah. Pandai murid cikgu hari ini. Okey, jom kita sama-sama main yang ini dulu ya. 1
dua, tiga. Satu, rehat. Satu, rehat. Pandang. Oh, okay. Seterusnya, nampak ni. Quiver. Crochet, tanah rehat. Uh-huh. Maksudnya tadi quiver kan cepat kan? Uh-huh. Jadi bunyinya macam ni ya. Rest. Hmm. Boleh? Okay. Okay, jom kita cuba sama-sama dalam keadaan empat ya. Okay. One, two, three, four. Rest. Rest berbunyi pula tak? Rest. Tak jadi lah cikgu. Okay. Lagi rest sekali, jangan berbunyi. Okay, kita cuba sekali lagi. Tapi kita cuba daripada awal boleh? Boleh. Okay. One, two, three, four. One, rest. Ta. Rest. Pandai. Okay. Jadi. Okay, kita ke corak irama yang kedua. Kita ada semi-brim. Nilai dia berapa tadi? Nilai dia ialah empat. Empat. Dan yang kedua ni kita ada note. Dua. Minim. Dua nilainya? Dua. Minim. Okey. Bunyinya. Okey, saya ambil loceng pula ya. Okey. Kalau empat, bunyikan empat lah. Okey. Bunyikan sekali sahaja. Sekali. Pastikan dia bunyi dalam keadaan empat. Panjang. Okey. One, two, three, four. One, two, three, four. Yes. Pandai. Sambung ni boleh? Boleh. Okey, sambung ya. Dari sini lah. One, two, three, four. One, two. Ready? Okay. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, one, two. Yeay, pandai. Okey, boleh? Boleh. Cikgu, saya nak tanya, kalau yang tadi, kita buat empat untuknya ini. Satu, dua, tiga, empat. Tapi bagaimana pula dengan kerincing? Kalau kerincing macam mana? Okey, kerincing sebenarnya bunyi dia masih lagi bergema. Kalau kita perasan, 2, 3, 4. Ada bunyi dia kan sebenarnya. Cumanya kalau dia panjang, kita just mute kan dia di sini. Pegang dia. Bila kita pegang dia, dia akan berhenti berbunyi. Bukanlah dia ketuk kalau empat note tu empat kali, empat detik. Tak. Empat kali. Bukan. Bukan. Okey. Dan pukulnya pun macam mana? Kena kuat sikitlah. Ha, betul tu. Okey. Sekarang ada lagi. Ada lagi. Okey. Sebab saya nak minta Cikgu Anis mainkan corak irama yang kedua, Mira corak irama satu. Boleh? Irama satu yang mana cikgu? Yang ini. Boleh? Yang depan tu, atas tu. Ke nak bertukar, nak tukar? Saya tak kisah mana-mana pun boleh. Okey, macam tu. Okey. Boleh. Okey. Kita mudahkan. Cikgu Anis ambil nombor dua. Mira dengan saya akan main nombor satu. Okey. Tapi kita nak main serentak. So kena dari semi brief lah tadi. Yeah, Anis akan main dari semi brief ke sini dan Mira dan saya akan main sampai sini. Boleh? Boleh. Serentak. Bila serentak kita tak boleh salah. Kalau salah kena ulang. Yeah, dan kalau salah dia akan mengganggu bunyi sumbing lah. Bunyi yang lain. Okey, jom kita cuba sama-sama dalam keadaan empat ya. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 Rest. Okay. Yeay. Pandai. Cikgu Anis, betul. Ada salah satu ada kan? Ada salah. Sebab satu salah tadi. Okay, kita cuba sekali lagi. Okay, ready? Okay. Sedia? 1, 2, 3, 4. 1, rest. 1, rest. 1, rest. Rest. Cepat sikit. Tercepat Mira, sikit. Rest tak ada bunyi, Mira. saya kata rest tapi masih ketuk. Yeah. Okay. Itu kalau kita kat atas, bagaimana kalau kita bagi Cikgu Anis lah. Anis cuba. Cikgu Anis seorang, kita ada partner. Okay. Cikgu Anis yang senang. Yang senang atas ke macam mana? Sebenarnya yang senang yang kedua. Okey. Tak apa, Anis nak cuba tak yang corak irama yang pertama? Yang pertama, dua kan? Dua. Lepas tu, satu. Dan rest. Betul. Saya akan mainkan bersama Cikgu Anis. Sekarang ni Mira main yang ini. Boleh? Corak irama yang kedua. Saya seorang ke bawah tu. Ya, boleh. Boleh cikgu, cuma saya nak tahu dia empat panjangnya. Ya, betul. Dan dua. Ya, betul. Okey, boleh cikgu. Okey, jom. Dalam keadaan empat. 1 2 3 4. 1 rest. 1 rest. 1 2 rest.
Mira. Terlambat sikit satu. Mira? Mira dia sebut Ras. Dia tahu Ras tapi tak tahu dia tak berhenti. Okay, saya cakap, okay Ras. Dia macam ni eh. Ras dia... Berhenti, stop. Berhenti. Oh, tak ada bunyi pun. Eh, tapi note Mira ni tak ada Ras. Sebab, bukan apa. Sebab kalau guna kerincing, kita boleh... Mute kan dia, kita boleh stop. Tapi kalau loceng macam mana, cikgu? Macam mana, cikgu? Bunyi boleh. One, two. Tak bunyi pun? Alamak. Salah ni. Okey, okey. Okay. Boleh? Okey, okay. Kalau rasa nak mute kan boleh pegang. Boleh pegang. Betul. Okey. Okay. Dan yang main, kita main semua note ni, adakah hanya menggunakan tiga peralatan ni ataupun kita boleh juga guna castanet? Itu macam mana, cikgu? Boleh guna castanet. Kalau castanet macam mana pula kalau empat note ke? Empat detik tu macam mana? Sekali sahaja. Sekali sahaja, okey. Sebab tu saya hari ini saya tidak menggunakan castanet. Tapi castanet boleh dimainkan di sini. Boleh dimainkan di corak pertama, corak irama pertama. Tengok eh. One, two, three, four, ta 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 ta. Faham. Cuma kalau yang 4 detik tu mungkin kurang nampak sikitlah kalau guna castanet. Kurang sesuai lah. Ya, kurang sesuai. Yeah. Okey, baik. Okey, macam mana kita nak ulang lagi sekali? Kita punya battle tu tak habis lagi? Boleh. Saya akan membantu Cikgu Anis untuk main corak irama yang pertama. Dan Mira, jangan salah Mira. Baik. Okey. Kita tengok kali ni ya. Okey, dalam kiraan 4. 1 2 3 4 1 rest 1 rest 1 ta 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 rest. Saya pula habis sama macam mana? Okey, Mira kena maintain. Maintain bunyi dia. Okey, jom. Ready? Okey. Lagi sekali Mira. Okey, okey. Okey, corak irama ya sama. 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 Jadi. Okey, jadi kali ni. Okey, cikgu, kita dah faham dah ke semua peralatan-peralatan ni kan, cikgu. Kalau yang di sini pula yang saya nampak ada perbandingan antara note ni, itu macam mana? Itu ke tu dia kompleks sikit. Ke macam mana? Sebenarnya yang ini nampak tak gambar rajah ni? Sebenarnya yang saya terangkan tadi sebenarnya. Okey. Semi brief. Yeah. Lepas tu kita bahagikan kepada dua, jadilah mini. Bila bahagikan dua lagi, jadilah crochet. Macam tu. Dan yang terakhir adalah quaver. Bahagi. So, mengiralah banyak kan kat situ. Note tu akan dipotong-potong lah jadi pendek. Asalnya ialah empat. Bukan. Ini sebenarnya, sebenarnya penerangan yang lebih jelas lah supaya murid faham. Bahagi dua, nilai dia dua. Itu sebenarnya. Faham. Okay, dia tak ada potong-potong. Tak ada potong-potong ya. Okey, cikgu. Untuk corak irama ni, kita dah belajar ada satu, dua, tiga, empat. Empat jenis alatan perkusi kan? Ataupun sebenarnya ada lagi alatan perkusi yang lain selain daripada empat ni, cikgu? Ada lagi. Ada lagi. Boleh guna. Seperti apa ya? Kita ada ni tarang, ini kerincing. Apa lagi ya? Kalau nak kata gitar tu dah tak masuk alat perkusi boleh. Ada lah gitar tu. Okey, ingat yang perkusi ni adalah alat yang diketuk. Okey, alatan yang diketuk. Jadi yang semua ni alatan yang diketuk. Kalau diketuk maksudnya kalau gong tu bukan perkusi. Besar sangat. Boleh. Perkusi, yes. Betul. Macam mana dengan recorder? Recorder adalah alat tiupan. Kita panggil dia keluarga aerophone. Perkusi ni contoh dalam nasyid. Nasyid kita ada tambourine. Itu alat perkusi. Itu pun dikira alat perkusi lah. Baik, kalau macam tu dah selesai kita punya corak irama, cikgu. Kita punya battle jadi siapa yang menang, cikgu? Semua menang. Okey. Selepas ni kita akan mainkan corak irama ni dalam lagu Bunga Gergasi. Kita akan guna alat perkusi ni juga. Baik, kalau macam tu kita berhenti berehat seketika. Okey, kita kembali selepas ini, kita akan main lagi sekali alat perkusi ni tapi dengan lagu Bunga Gergasi. Okey, jadi anda di rumah jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. KPM
Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Macam biasa, kalau yang baru nak menonton segmen terakhir ni macam mana, tak apa, boleh tengok siaran ulangan ataupun boleh sahaja tengok di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Tak, kita punya subjek nanti keluarlah apa yang kita belajar hari ini selama satu jam. Okey, tadi sebelum kita berhenti berehat, kita dah belajar tentang nak buat bunga gergasi acar. Kita dah belajar main alatan perkusi. Di segmen terakhir ni yang specialnya, saya, Cikgu Anis dan Cikgu Fatin nak nyanyikan ataupun nak main alatan perkusi ni dengan lagu. Ya, yeah, betul. Lagu apa tu, Cikgu Fatin? Lagu Bunga Gergasi. Sempena dengan kita punya seni tu kan, Bunga Gergasi. Jadi kita akan nyanyi pula lagu Bunga Gergasi. Okey, mari. Kita dah boleh ke? Okey, Mira akan main corak irama yang kedua. Okey. Dan Anis akan main corak irama yang pertama sepanjang lagu. Okey, boleh. Boleh. Kita cuba ya. Jom. Jom. Perkusi, kita dah mainkan juga dengan lagu Bunga Gergasi ni. Mungkin ada sedikit rumusan daripada Cikgu Anis sepanjang apa yang kita belajar selama satu jam ni. Silakan Cikgu Anis. Okey, kita dah buat tadi daripada awal sampai habis sebenarnya. Objektif kita adalah nak memanipulasi bahan. Okey, kita nak menghargai semua bahan-bahan yang terbuang tu. Daripada terbuang, baik kita buat sesuatu arca yang menarik. Betul tu. Dan macam Cikgu katalah, sebenarnya ada dua jenis perbezaan antara arca, assemblage dan juga Stabil. Ada perbezaannya. Jadi jangan tersalah kan, cikgu, kan? Sebab macam saya cakap tadi tu lah, maksudnya yang assemblage ni boleh potong-potong. Salah tu kan? Tak boleh. Sebab cantum saja. Tekniknya hanyalah mencantum bahan kutipan. Kalau sahaja dah potong tu tak jadilah. Dah tak jadi. Jadi stabil. Kena ingat tu perbezaan dua tu kan, cikgu? Okey. Itu daripada subjek kita, iaitu pendidikan seni visual. Bagaimana pula dengan pendidikan muzik ni, iaitu mengenali corak irama dan juga alatan perkusi. Silakan Cikgu Fatin. Okey, hari ini kita belajar tentang empat alat perkusi. Jika awak ada alat perkusi lain kan, boleh juga guna. Dan kalau tak ada kat rumah, tak apa, boleh je guna garfu, sudu, periuk mak. Boleh ya, untuk latihan corak irama ini. Guna sudu pun boleh, Cikgu Fatin. Boleh. Bahan ketipan pun boleh lah. Bahan ketipan pun boleh. Ambil botol, taruh, letak apa, batu, boleh jadi sebagai shaker, loceng pun boleh. Jadi so kalau ini dah boleh lah letak. Boleh. Sebab dia bunyi. Betul. Patutnya kita main tadi dengan menggunakan arca kita kan. Dan paling penting, jangan salah saja membaca corak irama kita. Itu je. Jadi terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Bye. Assalamualaikum. Thank you.
KPM.